Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam dadah terkawal 2025 buat seluruh keluarga Malaysia. Anda bersama saya Ifah Razi dan ini berita ADK edisi 21 September 2022. Antara tajuk utama edisi ini, fahami dalami hubung kait psikologi dalam aspek rasuah, integriti dan penagihan. AADK MTUC bentuk kerjasama. Buka minda dalam aspek psikologikal tangani penagihan dadah. PKPO tinjau operasi AADK daerah Putrajaya. Semua warga kerja agensi iktidadah kebangsaan AADK perlu mengambil peluang untuk mendalami hubung kait antara psikologi dalam aspek rasuah, integriti dan penagihan dadah yang dibincangkan dalam Simposium Psikologi, Anti-Rasuah, Integriti dan Penagihan. Ketua Pengarah AADK, Tuan Sutenu Ahmad Belon berkata, perkara itu boleh diperoleh menerusi sesi plenari forum Bengkel Kemahiran dan Pembentangan Kajian Ilmiah yang diadakan sepanjang simposium tersebut. Untuk makluman semua, simposium kali ini telah berjaya mengumpulkan pakar-pakar psikologi dari pelbagai sub bidang, pegawai-pegawai SPRM yang berpengalaman dan pegawai-pegawai AADK yang tidak kurang hebatnya dalam bidang rawatan, pencegahan dan penguasaan penagihan dadah. Sehubungan itu, saya pasti bahawa kita akan sama-sama dapat melihat, mendalami serta berkongsi ilmu, pengalaman dan pandangan tentang hubung kait antara ketiga-tiga tingkah laku iaitu rasuah, integriti dan penagihan dengan psikologi melalui sesi plenari yang telah diadakan sebentar tadi, forum Bengkel Kemahiran dan Pembentangan Kajian Ilmiah yang akan diadakan sebentar lagi. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucap pertama Ketua Pengarah AADK dalam Simposium Anjuran Unit Integriti AADK, SPRM dan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Dalam pada itu, Tuan Setno berkata, aspek psikologikal kini dilihat sebagai faktor penting dalam perilaku jenayah atau pelanggaran integriti dalam diri seseorang. Menurut beliau, banyak kajian ilmiah psikologi kriminal dan kriminologi telah membuktikan aspek psikologikal sebagai tunjang dalam perilaku seseorang termasuk pelakuan jenayah. Justru simposium ini adalah satu platform yang penting bagi mengupas psikologi anti rasuah, pemantapan integriti dan juga bagaimana untuk mengatasi masalah penagihan. Pemahaman aspek psikologikal ini mampu menjadi pembuka mata kepada kita semua bagi mengiktiraf kepentingan psikologi dan seterusnya merangka modul intervensi dan metodologi pencegahan yang sesuai bagi memeras gejala ini dalam kalangan keluarga Malaysia. Setiap manusia berhak untuk merasai peluang kedua bagi berubah ke arah lebih baik, khususnya dalam menyediakan peluang pekerjaan sebagai salah satu sistem sokongan. Menyedari perkara itu, Agensi Iktidadah Kebangsaan AADK membentuk kerjasama dengan Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia, MTUC, bagi melihat isu peluang pekerjaan membabitkan mereka yang terlibat dengan kesalahan penagihan dadah. Sehubungan itu, satu perjumpaan diadakan antara AADK yang diketuai oleh Ketua Pengarah AADK, Tuan Sutenu Ahmad Belon bersama delegasi MTUC yang diketuai Presidennya, Muhammad Effendi Abdul Ghani yang berlangsung di Ibu Pejabat AADK baru-baru ini. Menerusi perbincangan itu, pelbagai isu disuarakan antara kedua-dua pihak khususnya melibatkan peluang pekerjaan bagi mereka yang terjebak dengan isu dadah. Selain itu, kedua-dua pihak turut membahaskan hala tuju dan kelangsungan pekerjaan sekiranya ada di antara mereka terlibat dengan penyalahgunaan dadah. Pertemuan tersebut juga membincangkan tentang kerjasama jangka masa panjang yang dapat dijalin antara kedua-dua pihak terutama berkaitan program tempat kerja bebas dadah tekad selain program-program pencegahan, intervensi dan aftercare yang disediakan oleh AADK agar matlamat dadah terkawal 2025 dapat direalisasikan. Sebab kata pepatah, bodan air kerana pembentung, bodan manusia kerana mufakat. Oleh itu, peluang kedua perlu dipertimbangkan kepada golongan berkenaan agar mereka tidak mengulangi kesilapan yang lalu dan stigma negatif terhadap mereka dapat dihakis. Sebelum ke berita seterusnya, kita berhenti rehat seketika. Seketika nanti, buka minda dalam aspek psikologikal tangani penagihan dadah. TKPO tinjau operasi AADK daerah Putrajaya. Aku ada hal, aku balik dulu. Weh, apa jap? Hal apa? Sedap ni weh.
buat lagi. Mana ada dah? Beli lah. Aku mana ada duit? Aduh, potong lah. Jom lah. Jom. Awak ayah balik hari ni? Farhan, ayah ada emergency meeting ni. Ayah kena obsession 3 hari. So, ayah nak cepat ni. Ayah packing baju eh. Lawa motor. Jom pusing-pusing. Dadah perusak masa hadapan. Jauhi dadah. Aspek psikologikal kini dilihat sebagai faktor penting dalam perilaku jenayah atau pelanggaran integriti. Ini dibuktikan dengan banyak kajian ilmiah yang mendapati faktor psikologikal berupa mempengaruhi perilaku seseorang termasuklah perlakuan jenayah. Dalam konteks itu, Ketua Pengarah Agensi Iktiradah Kebangsaan AADK, Tuan Sutekno Ahmad Delon mengajak warga AADK untuk bersama-sama mendalami ilmu hubung kait antara psikologi, rasuah dan penagihan dadah. Perkara itu disuarakan beliau ketika menyampaikan ucapan Simposium Psikologi, Anti-Rasuah, Integriti dan Penagihan Anjuran AADK, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM dan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM baru-baru ini. Menurut beliau, simposium tersebut merupakan satu saluran bagi mengupas isu psikologi anti-rasuah, integriti dan penagihan yang boleh diperhatikan dalam tanggungjawab masing-masing. Untuk rekod, lebih 1,000 orang menyertai simposium kenaan yang diadakan secara hybrid iaitu secara bersemuka dan dalam talian. Simposium yang mengandungi sesi plenary, forum, bengkel kemahiran dan pembentangan kajian ilmiah itu bertujuan bagi berkongsi ilmu, pengalaman dan pandangan tentang hubung kait di antara ketiga-tiga tingkah laku rasuah, integriti dan penagihan dengan psikologi. Program tersebut telah berjaya mengumpulkan pakar-pakar psikologi dari pelbagai sub-bidang, pegawai-pegawai SPRM yang berpengalaman dan pegawai-pegawai AADK yang tidak kurang hebatnya dalam bidang rawatan, pencegahan dan penguasaan penagihan dadah. Timbalan Ketua Pengarah Operasi, Agensi Iktiradah Kebangsaan, Dato' Dr. Muhammad Sadi Muhammad Amin mengadakan tinjauan bagi memantau gerak kerja dan operasi yang dilaksanakan di AADK Daerah Putrajaya baru-baru ini. Pemantauan itu bagi memastikan pelaksanaan operasi di daerah berkenaan seiring dengan keputusan dasar yang dibawa di peringkat negeri dan ibu pejabat. Dalam tinjauan itu, Dato' Dr. Muhammad Sadi turut menyampaikan nasihat, amanat dan teguran kepada kakitangan AADK Putrajaya agar dapat melaksanakan tanggungjawab dengan baik dan menyediakan perkhidmatan cemerlang kepada masyarakat. Selain itu, tinjauan itu juga bertujuan untuk bersemuka dan menyantuni warga AADK Putrajaya. Terdahulu, Dato' Muhammad Sadi diberi taklimat pengoperasian oleh Ketua AADK Daerah Putrajaya, Ni Muhammad Azuran Raja Abdullah. Dalam pada itu, beliau turut mengambil kesempatan melawat Pusat Jagat Orang Tua, Laman Hairo, Presid 16 Putrajaya bagi menyantuni klien AADK yang mendapat peluang pekerjaan di pusat berkenaan. Usaha itu seiring dengan modul integrasi sosial dan latihan kemahiran dalam model I Pulih AADK dengan peluang pekerjaan kepada klien AADK di samping menjalani program rawatan dan pemulihan dalam komuniti RPDK. Baik, kita teruskan dengan segmen personaliti AADK. Pada minggu ini, segmen personaliti merupakan seorang pegawai yang berdedikasi. Siapakah beliau? Jom sama-sama kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Khairul Nizam bin Basri bertugas sebagai ketua daerah di AADK Daerah Hulu Terengganu. Saya berumur 37 tahun dan berasal dari Kota Baru, Kelantan. Saya telah berkahwin dan mempunyai 3 orang cahaya mata. Saya telah memulakan tugas dalam perkhidmatan awam bermula pada tahun 2006 di mana saya telah bertugas di AADK Daerah Jeli sebagai penolong pegawai anti dadah. Saya bertugas di AADK Daerah Jeli selama 8 tahun, bermula pada tahun 2006 sehingga 2014. Kemudian, saya telah bertukar ke AADK Daerah Tanah Merah selama 4 tahun, bermula pada tahun 2014 sehingga 2018. Kemudian, saya telah diberi kenaikan pangkat ke penolong pegawai anti dadah grade S32 bermula pada tahun 2018 sehingga 2021 di Puspen Jerantut. Dan sekarang bermula pada tahun 2021 saya bertugas di AADK Daerah Hulu Terengganu.
Bagi saya, cabaran paling besar sepanjang saya berkhidmat dalam AADK adalah bila mana saya telah dinaikkan pangkat dan diarah untuk bertugas di Puspen Jerantut. Seperti mana yang kita semua maklum, cara dan teknik bekerja di daerah dan pusat pemulihan agak berbeza. Di daerah, kita akan banyak terlibat dalam pelbagai unit seperti unit pemulihan, pencegahan dan pengkuasaan, yang mana kita akan banyak terlibat dengan masyarakat, NGO, jabatan kerajaan dan klien. Berbeza dengan tugas di pemulihan, kita akan lebih tertumpu kepada dalam aspek pemulihan klien, dan kita dapat lihat kita akan lebih rapat dengan klien, cuba untuk mendalami apa permasalahan yang dia ada untuk memastikan klien yang masuk ke pusat pemulihan itu mendapat perkhidmatan kita yang terbaik. Walaupun saya bertugas hampir 12 tahun di ADK daerah, tapi bagi saya, pengalaman saya bertugas di pusat pemulihan adalah satu bentuk dimensi yang sangat berbeza bagi saya. Semasa bertugas di sana, saya banyak belajar berkenaan dengan penagih dadah dengan lebih mendalam dan agak berbeza berbanding dengan apa yang kita alami semasa di daerah. Perkara ini bagi saya amat bagus dan saya sangat bersyukur kerana saya dapat menimba pengalaman di daerah dan juga di pusat pemulihan dan memberi saya lebih variasi dalam perkhidmatan saya dalam ADK selama ini. Pesanan saya kepada masyarakat sebagai seorang kaki tangan AADK adalah masyarakat tidak seharusnya membuat satu diskriminasi kepada penagih dan bekas penagih dadah dan beranggapan bahawa mereka ini tidak dapat dipulihkan. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan semua, penagih dadah memerlukan sokongan dan juga bantuan daripada masyarakat untuk terus menyokong mereka untuk terus pulih daripada penagihan dadah. Masyarakat sebenarnya memainkan peranan besar dalam aspek kepulihan penagihan dadah. Pihak ADK sendiri telah banyak membuat promosi dan juga hebahan berkaitan dengan masalah penagihan dadah dan kami di ADK daerah ini telah banyak terlibat dalam pelbagai program yang mana kami cuba untuk mengintegrasikan penagih dadah ini ke dalam masyarakat. Ini penting untuk memastikan penagih dadah dan bekas penagih dadah ini mendapat satu mesej yang jelas daripada masyarakat bahawa mereka tidak dipinggirkan. Sokongan dan juga bantuan daripada seluruh masyarakat amat kami hargai. Segmen Pensiliti AADK menutup tirai berita AADK kali ini. Kepulihan anda, keprihatinan kami. Lebih baik cegah. Terus ikuti AADK TV dengan subscribe dan like di saluran YouTube AADK TV. Salam hormat, Assalamualaikum dan jumpa lagi.